KPM Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera What's up everybody Ada selama menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri Bersiaran secara langsung Selama satu jam ini Yang mana hari ini Kita nak belajar bagi subjek sains komputer. Ha, kepada pelajar-pelajar yang mengambil subjek sains komputer, sila setia bersama dengan kami selama satu jam ini. Baik, kepada anda semua kita tahu kan kes semakin tinggi. Jadi saya nak minta sangat-sangat kepada anda semua sentiasa mematuhi segala SOP seperti sentiasa mencuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak satu meter. Baik, ha, macam seperti yang mana saya katakan tadi, hari ini subjek yang kita nak belajar adalah subjek sains komputer dan cikgu ini hu, memang power. Ha, datang datang pada SMK, Aminuddin Baki. Siapa tak kenal sekolah ini? Nak tahu siapakah cikgu ini? Jom tengok profil guru hari ini. Let's go! orang boleh berjaya dan cemerlang. Ah ha, itu yang kata daripada uh, cikgu kita motonya dan beliau ni berasal daripada orang Tepi, orang Perak, ah ha, orang sekampung dengan teman. Ah ha, jadi Tanpa membuang masa lagi, ini dia, Cikgu Masyita. Assalamualaikum, Cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi Sehat, Dabak Cikgu. Dan sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik, Cikgu. Kita nak bercakap sedikitlah kan mengenai subjek sains komputer ini. Kita tahu dah, Cikgu kan, dia dah bertukar format ya, daripada betul. KBSM menjadi KSSM. Katanya saya dapat komplain, Cikgu, daripada pelajar-pelajar SMK Menurumaki. Oh, Kata, ya. Abang Akmal, Kenapa subjek sains komputer ni makin senang eh? Betul ke cikgu semakin senang ke atau semakin sukar cikgu? Senang kalau study. <laughs> ini adalah kata-kata tipikal daripada cikgu. Mm. kalau kita study, insya-Allah boleh dapat jawab cikgu eh. Ya, yeah, insya-Allah kalau uh. dengan usaha boleh dapat. Iya, yeah, itu dapat. dia. Dan kalau kita nampak cikgu ni sebenarnya dia tegas tau. Ha, <laughs> saya tak boleh like main-main dengan cikgu ni sangat. <laughs> Okey cikgu, sebelum kita mm. nak mulakan uh, kelas kita pada hari ini, uh, kami ...di Didik TV melakukan, sentiasa melakukan protokol kesihatan. Jadi kita nak minta cikgu untuk kita melakukan sanitasi terlebih dahulu. Boleh cikgu? Okey, okay, mari sini cikgu. Uh, di sini dia. Kalau kita dapat lihat di sini ada hand sanitizer. Jadi cikgu boleh uh, gunakan terlebih dahulu. Okey, uh, banyak cikgu pakai. Eh? Sekarang okay. kena jaga-jaga. Kena Betul cikgu. Hmm. Kes pun dah semakin tinggi cikgu kan. Hmm. Okey, dan uh, kepada anda semua ingat sentiasa dan kerap mencuci tangan. Dan kami juga di sini sentiasa menjaga jarak satu meter. Baik, cikgu. Kita dah tahu dah, kan tadi cikgu ada perkatakan bahawa kalau pelajar-pelajar ini buat ulang kaji, yeah. mereka semua dapat jawab. Ish, Tapi itu kata cikgu. Kita nak tahu juga apa kata pelajar-pelajar ini tentang subjek ini. Ada yang kata senang, ada yang kata susah sedikit. Jom kita tengok pandangan pelajar dan sekaligus kita akan berhenti berehat. Let's go. Didik TV KPM Saya telah mengikuti PDPA dan semua program anjuran sekolah sebagai persediaan untuk menghadapi perbaikan SPM termasuk sains komputer. PDPA amat penting kerana guru-guru akan berikan tip-tip belajar dan teknik menjawab soalan. Kami amat bertuah kerana mempunyai pengetua penolong-penolong kanan dan guru-guru seorang yang penuh dedikasi dan cukup prihatin atas pembelajaran kami. Meskipun dunia luar sibuk bergelut dengan virus COVID-19, namun guru-guru bertekad untuk mengajar kami melalui kelas online dan diri TV untuk memastikan tiada gangguan kepada pendidikan kami. Saya berharap kami semua akan mencapai kerja dalam SPM dan mengembangkan bakat kami dalam bidang sains komputer supaya boleh menyumbang kepada negara dan kerjaya kami pada masa hadapan. Semoga berjaya kepada semua rakan seperjuangan saya dan selamat hari guru kepada warga guru SAB. Terima kasih. Assalamualaikum dan hai semua. Saya Muhammad Arif Bayu Zamri dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kebumi Bakti. Tahun ini saya akan menduduki SPM. Tahun ini juga sangat mencabar dalam suasana pandemik dan PKP. Walau bagaimanapun saya akan terus belajar khususnya subjek sains komputer yang diajarkan oleh guru saya iaitu Puan Nur Kerana saya suka subjek ini, saya sudah belajar asas sains komputer dari tingkatan 1 lagi dan sambung subjek sains komputer pada tingkatan 4. Banyak bahasa pengatur caraan saya sudah belajar seperti Java, PHP, HTML dan JavaScript dan berharap akan berjaya dengan cemerlang dalam subjek ini. Kepada semua juga saya ucapkan Good luck Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ucapkan Saya Syin daripada sekolah Amiruddin Baki, Kuala Lumpur Subjek kegemaran saya di sekolah adalah subjek sains komputer Kerana saya amat menggemari topik um, coding Ramai yang mengatakan aliran sains komputer adalah aliran yang paling susah Tapi bagi saya ia tidaklah susah mana Kerana dengan bantuan guru saya dan rakan-rakan saya Saya dapat memahami semua bab-bab tajuk sains komputer dengan mudah dan insya Allah kami serahkan yang mengambil sains komputer dapat menjawab soalan SPM dengan cemerlang dan mendapat keputusan yang cemerlang juga. Terima kasih. Dede TV KPM. Dede TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akman Nazri. Baik, kita dah tahu dah subjek hari ini yang kita nak belajar iaitu subjek Sains Komputer bersama dengan Cikgu Masyidah daripada SMK Aminuddin Baki. Dan sekarang ini, kita nak tahu siapa sekolah pilihan hari ini. Katanya pelajar-pelajar ini memang orang kata uh, sekolah, orang kata pilihan harapan Cikgu. Eh? Sekolah untuk orang ini nak dapat <laughs> se A, eh, inilah muka-mukanya. Ah, jadi, kita nak ah, berkenalan dengan mereka sekarang ini. Hello, apa khabar? Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Wah, ramai cikgu hari ini. Ya, eh? ah, enam orang. <laughs> ramai. Okey, jadi tanpa membuang masa lagi, jom kita perkenalkan. Ah, kita ada siapa ini? Jonathan. Silakan perkenalkan hmm. diri awak. Okey, selamat sejahtera kepada host kita, Encik Ahmad Nazri oh. dan Guru Nikita. Uh, yep. saya saya Jonathan Situnsian dari SMK Aminuddin Baki. Uh, awak ambil berapa subjek ni uh, Jonathan? Saya ambil sembilan mata pelajaran. Sembilan. Hmm. Uh. Uh. Okey, seterusnya siapakah uh, ini dia Afham Afham. Ya saya. Ya, yep, perkenalkan diri uh, anda. Assalamualaikum uh, dan selamat sejahtera kepada semua. Uh, saya Afham Nabil B. Abdul Nizam dari Sekolah SMK Kamu T. Alright. Awak main berapa subjek Afham? Sembilan juga. Sembilan juga. Okey, seterusnya. Ha, pelajar lelaki seterusnya, silakan. Okey. assalamualaikum kepada host. Assalamualaikum. Um, saya Mama Saya Mama Arif Bayu Zamri dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kemuntin Bakti. Okey, sembilan subjek juga eh? Ah, yeah, ya, sembilan juga. Alright, nice. Okey, seterusnya pelajar perempuan yang pertama kita nak berkenalan, Chinma Han. Betul ke saya sebut? Ya. Yeah. Okey, sila kenalkan diri awak. Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua. Saya Shin Mahan daripada Sekolah Aminuddin Baki. Okey, nice one. Dan seterusnya kita ada siapa tu? Syazza kalau tak salah saya. Hai, uh, yes, saya. Um, assalamualaikum dan hi everyone. My name is Syazza Tun Kisila and I'm from SMK Aminuddin Baki KL. Alright, nice. And yang terakhir, ha, siapa ni? Ha, on mic on mic tak dengar nama awak ha, on mic dulu dah tekan on mic cakap <tama -pasand -saat> so saya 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 Nadini dini batrisyia bt daripada smk Keluarga batil Okey, baik ini dia cikgu eh harapan ya. sekolah ni untuk mendapat straight A insya-Allah. Insya Jadi saya pasti mereka dah bersedia bagi pelajar-pelajar SMK Amirul Maki dan saya pasti anda juga yang sedang menyaksikan secara langsung ini pun dah bersedia. Jadi tanpa membuang masa lagi ayo kita mulakan kelas kita dengan bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu Masita. Okey, uh, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okey, hai semua, apa khabar? Okey, bersama uh, semua hari ini saya cikgu Masita. Uh, dari SMK Amnudin Baki. Okey cuma aku dan saya nak yeah. uh, perkenalkan lagi sekali lah Silakan cikgu. Uh, sebenarnya enam hmm. orang murid ni dari hmm. dua buah sekolah. Oh uh, okey. Tiga orang dari SMK Amnudin Baki uh -huh. dan tiga orang lagi dari SMK Kamunting Bakti daripada Perak. Oh daripada Perak juga. Uh, uh, jadi baik. Kita baik. cuba berkolaborasi lah. Boleh. Ah uh, okey. Okey, baik Jadi saya go. teruskan. Uh -huh. Okey, so hari ni kita akan belajar uh, tajuk Uh, sains, uh, subjek sains komputer. Tingkatan uh -huh. tempat, iaitu dalam bab pengaturcaraan. Okay. Sub, sub topik 1.6, uh -huh. iaitu uh, sub aturcara dan modular. Okay. okay. So, boleh saya teruskan? Boleh, cikgu. Okay. Uh, struktur data dan modular, ya. saya uh -huh. teruskan. Okay. Uh, untuk murid-murid, uh, so ini adalah standard pembelajaran yang perlu dicapai bagi sub topik ini. Uh -huh. Iaitu yang pertama, Menerangkan struktur tata susunan okay, in english dia array lah okey uh -huh. satu dimensi iaitu ada dua perkara yang murid perlu kuasai ishtihan nilai dan membuat umpukan nilai awal uh -huh. yang kedua menggunakan sub atur cara dan memahami konsep menghantar parameter ke sub atur cara dan mengembalikan data yang ketiga membezakan antara fungsi dan prosedur pada sub atur cara uh -huh. dan yang keempat menulis satu cara bermodular yang mengandungi struktur tata susunan So keempat-empat ni perlu dikuasai oleh murid. Okey. Okey. So sudah bersedia murid-murid semua? Dah cikgu daripada semalam dah bersedia cikgu. Okey bagus. Daripada semalam dia orang dah duduk depan laptop dia orang cikgu. Okey betul. <laughs> bagus bagus bagus. Okey kita teruskan. Okey so uh, saya buat penerangan sedikitlah. Boleh. Ataupun kita nak minta murid kita buat penerangan. Ah ha, uh, boleh. Rin. Saya nampak tadi Dini. Dini ke namanya Dini? Dini nak cuba? Ah. Ha. Dini. Okay. Apakah uh, tata susunan yang awak faham? Maksud tata susunan yang awak faham. Mm -hmm. Dini. Dini. Dini, <laughs> Dini dengar ke suara cikgu? Ha, ya, Ya, saya. Uh -huh. Cari apa tu? <laughs> Okey. Okey, kata saya teruskanlah. Uh -huh. Boleh? Uh, Dini. Uh, Okey, dan semua kita tengok sama-sama apa yang saya... Uh, nak sampaikan. Okey, okay, tata susunan ialah satu struktur data yang boleh digunakan untuk menyimpan senarai nilai daripada jenis data tertentu. Okey, so saya uh, daripada takrifan ini, uh -huh. boleh tak uh, kamu kenal pasti keyword yang penting berkaitan dengan takrifan tata susunan? Uh, Jonathan nak cuba? Boleh Cikgu. Uh, keyword yang pertama ialah menyimpan senarai nilai. Okey. Ada uh, lagi? Ada lagi? Oh, ada lagi. Uh, daripada jenis data tertentu. Ah, uh, so, ada keyword yang penting yang perlu dikuasai lah atau yang difahami oleh murid iaitu menyimpan senarai nilai. Menyimpan senarai nilai bermaksud uh, ada lebih daripada satu. Okay, nilai itu uh, okay. lebih daripada satu. Okay, sebelum ni murid mungkin biasa dengan pemboleh ubah. Okay, pemboleh ubah itu Uh, ia adalah satu nilai yang diumpukkan kepada satu uh, pemboleh ubah. Mm -hmm. Tapi tata susunan ialah juga pemboleh ubah tapi dia adalah senarai nilai atau lebih mm -hmm. daripada satu yang diumpukkan kepada pemboleh ubah. Okey. Okay. okay. Uh, so untuk tingkatan empat, murid akan belajar Java. So ini uh, tarifan lah mm -hmm. uh, dari segi konsep Java. Itu koleksi data yang disimpan dalam ruang memori yang mempunyai uh, jenis eh jenis uh, data oh, ha, jenis data sama jenis saya. data yang sama yang sama ah ha, tinggal okey boleh saya teruskan okey ini adalah kenapa kita belajar tata susunan iaitu uh -huh. teknik yang paling sesuai untuk cetak atau baca data yang lebih dari satu okey contohnya bagi 100 orang pelajar okey dapat di uh, mudah dibaca dengan guna satu pemboleh ubah je uh -huh. ha, okay. kemudian lebih cepat dan memudahkan kerja lah. okey Seterusnya, ini contoh yang saya maksudkan tadi, pemboleh ubah biasa atau pemboleh ubah mudah. Okay, kalau dekat sini, senarai markah ini diumpukkan kepada setiap uh, pemboleh ubah. So ada banyak pemboleh ubah yang digunakan. Okay, uh, tapi kalau kita menggunakan tata susunan, uh, kita cuma umpukkan kepada satu pemboleh ubah saja. Okay. so itu antara uh, kebaikan dia lah. Okay. Um, Pembuluh ubat tata susunan ada dua cara pengisytiharan lah yang boleh uh, murid uh, ataupun kita guna. Uh -huh. Okey, satu yang pertama seperti ini. Okey, yang pertama ini ialah jenis data. Jenis data. Ah, ha, jenis okay. data. Comel tulisan cikgu eh. Ha, okay. Ah, uh Ah. -huh. <laughs> ha, ah, yang Pak segi ni apa, Akmal? Yang mana Pak segi tu, cikgu? Ha. Ha, nasib baik dulu saya tak sempat nak ambil subjek ini. <laughs> Jadi saya nak tanya Shinma lah, Shinma. Ha. Yang Pak segi tu apa, Shinma? Macam ada kotak kecil tu. Shinma? Yuhu. Bracket. Ha, bracket, cikgu. Apa bra nama bracket ni? Ha -ha. Oh. Ha? Oh. Um. <laughs> <Oops>. <laughs> ha? Um. Um. Oops. Cikgu lupa? Okay. Ha. Ha. Sebab sekarang mereka tingkatan lima. Saya lupa. Ha. Kan. Okey. Ini dinamakan. Ada siapa nak tolong? Ha, siapa tahu? Sebab cikgu nak bagi duit raya ni. Ha. Ha, ah, square bracket. Square bracket. Okey. Cantik Syazan. Sila tinggalkan nombor okay. akaun. <laughs> Okey. Dan seterusnya ini ialah nama uh, pembeli ubah untuk tata susunan. Lah. Uh -huh. So ini ialah pembeli ubah tata susunan. Kemudian ini ialah senarai nilai tadi lah. Oh, oh, yang ada okay. 37, 98, 74, ha, 56, 78. Markah, markah semua. Okey, ha, markah, markah. Marka. Marka. Okay. Baik. Okay. So, kalau ubah biasa, kita kena guna banyak pemboleh ubah. Mm -hmm. Untuk pemboleh ubah tas ters tersunai, hanya satu saja. Hanya satu saja. Okey, So, okay. satu lagi cara kita boleh istiharkan seperti ini. okey, Sama juga integer. Okey, Ini yang jenis data. Mm -hmm. uh, tapi uh, saya nak refleks juga kepada murid. Mm -hmm. uh, apa lagi contoh-contoh jenis data yang kita boleh guna? Ha. Ha. kalau untuk markah apa lagi contoh jenis data yang kita boleh guna? Hmm. Cepat, siapa ha. siapa siapa tak dapat jawab cikgu nak datang gegau rumah korang ni. Faham? Boleh faham? Faham. Faham boleh faham. Ha. Selain daripada integer, apa lagi jenis data kalau untuk markah? Ha. Nama? Uh, bukan. Untuk markah ada tak lagi jenis data yang sesuai? boleh ke? Okey, saya bantu ya kita boleh guna double. Ha? Oh tak boleh cikgu dah kata. Okey, double ha. eh. Double. Ha, selain daripada integer, kita jenis data eh. Ya. Jenis-jenis data ni nak ulang kaji kan? Mhm. Uh -huh. okey, kita ada karak karakter. Okey, kita ada apa lagi? Uh, double char, lepas tu string. Okey. Ha, ini kena ini ini yang asas yang patut dikuasai oleh murid. Ini sebagai contoh lah. Mm -hmm. Okay. Ha, so kalau untuk markah double sesuai lah. Tapi ha, kita gunakan nombor perpuluhan lah. Double ialah jenis data untuk nombor perpuluhan. Baik. Ah, ha, so, okay. So ini adalah cara dia umpukan dia new. Okay. Ha, dia punya jenis data dan dalam square bracket ini ialah blok memori atau ruang memori yang kita guna. So ruang memori tu kita kira macam ni. Okey. Ini ialah 1 2 3 4 Lima. lima. Ha, sebab tu dalam ni kita buat lima. Sebab kita nak masukkan lima nilai. Okey. So ini pemboleh ubah tata susunan okay. Uh, dia punya cara pengisytiharan hmm. dan umpukan awal. Ini semua mereka dah belajar cikgu eh. Seperti, Suatu uh, di uh, tiga yeah, empat. Ya, masa tingkatan empat. Hmm. hmm. Di ini bab berapa sebenarnya cikgu? Satu, bab satu. Satu peperan. Bab bern... satu. Ha. Subtopik. Satu Guys, bab satu ha. guys. Fem -fem -fem. sebab PKP cuti lama kan. <laughs> <laughs> kita takut juga ni. <laughs> tak apa, sebab tu kita ada didik TV cikgu. Ya, sebab Untuk tu. Alhamdulillah. Ha. ha, okay. okay. InsyaAllah. So, so, saya teruskan. Boleh, cikgu. So, ini yang dimasukkan blok memori. Uh -huh. Okey, so ini adalah blok memori. Ada lima bilangan blok memori. Okey, so yang di dalam ini kita panggil elemen. Elemen, cikgu ya. Eh? Ha, ah, elemen. Nilai-nilai ini kita panggil elemen. Dan A, eh, siapa nak jawab? A ni apa? Hmm. Uh, ha, volunteer, volunteer. Siapa? <tuk> Saya juga. Ha, silakan okay. Arif. Ha. Uh, A itu ialah index. Ah, ha, betul. Okey. Ah, ha, bagus. Okey, so A ialah index. So ini ialah uh, tata susunan. Ha okey. Yep. So kita teruskan. soalan satu. Ha huh, dah sampai okay. soalan dah cikgu eh. Uh, saya buat sebab uh, ada dua topik so kita hmm. kita bagi penerangan soalan. Ah uh, kalau kita nampak af afham terbalik-balik kertas apa yang dibelik-belik <laughs> tu afham. Daripada tadi awak belik kertas awak terbalik-balik terbalik-balik. Ah ah okey soalan pertama cikgu silakan. Ha. Uh, okey soalan satu ini adalah bahan rangsangan. Okey. Uh, kita tengok yang mana satu um, Baca soalan berdasarkan maklumat di atas. Berikan output bagi atur cara. Hmm. Berikan so, output bagi atur cara so. berdasarkan maklumat di atas. Ini hmm. okay. Okay. kita minta pelajar buat ke atau cikgu nak contoh dulu? Okey. Saya buat contoh dulu lah. Boleh. Okay. Kalau kita tengok ini ialah pengisytiharan macam saya cakapkan tadi lah. String tadilah. tu. Uh -huh. String. Kenapa string? Sebab ini string ialah untuk uh, gabungan aksara ataupun untuk karakter lah. Kalau hmm. integer tadi nombor eh. Ah uh, so ni ah uh, simbol yang square bracket tadi mm -hmm. dan pemboleh ubah ni namanya nama. Nama. Ah uh, dan yang di dalam ni ialah nilai-nilai ni ialah nama. Ah oh, namalah uh, nama. Okey ialah Alisha okay. okay. ni. Okay. Ayla, Aisha Aisha. ni. Okay. Uh, so ni saya guna nama anak saudara saya. Oh rindu lama tak jumpa. Hari Kaya raya, raya kena tak bayar jumpa. Anak saudara cikgu tau. Okey. Ah uh, royalty. <laughs> Okey. So uh, dan arahan soalan sistem print line nama dua. So nama dua, dua dekat sini merujuk kepada index. So bila dapat soalan macam ni, apa yang murid perlu buat ialah tulis index. Okey, macam mana kita nak tahu index? Index bermula dengan kosong. Indeks ha, index bermula dengan kosong, kosong, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Uh -huh. So, enam. So, kalau soalan dekat sini, sistem print line ini ialah Uh, Sintaks untuk um, memberi arahan kepada komputer untuk cetak atau buat paparan print, eh? Ha, keyword print. So nama merujuk kepada nama pembeli batas atau susunan pada indeks 2. So kita tengok mana indeks 2. Uh -huh. So indeks 2 ialah AUNI index ah uh, betul. Ah uh, so jawapan dia auni. Oh. Ah okay. Uh, okay. so itu ialah outputnya. Hmm, hmm. Okey. Boleh? Faham semua murid? Faham ke? Ada nak tanya soalan apa-apa kepada cikgu? Okey. Boleh? Saya teruskan. Ke okey. Okey cikgu. Okey. Alright. Saya teruskan soalan dua. Okey. Apakah saiz tata susunan di atas? Ah uh, saiz tata susunan So, saiz tata susunan ialah bilangan elemen. Uh -huh. Okey, tadi saya dah sebut indeks kan? Indeks bermula dengan kosong. Uh -huh. Tapi bilangan elemen ialah bilangan nilai yang ada dalam tata susunan. So, bilangan mula dengan satu. Aila ni satu. Ni dua, tiga, empat, lima, enam dan tujuh. tujuh. So, jawapan dia tujuh. Saiz tata susunan ialah tujuh. Okey. Boleh? Baik. Saya saya teruskan. Boleh, cikgu. Soalan senang je. Ha. Uh -huh. Sebab sebab tu saya kata kalau study memang boleh skor. Dan kalau dia faham apa itu saiz uh, tata susunan hmm. dan sebagainya, insya-Allah pelajar boleh, boleh menjawabnya dengan mudah. Ha. Hmm. Uh, Okey. Okey, teruskan. Okey, apakah jenis data? Ha. Uh, aku mana nak cuba jawab. Ah saya takut cikgu. Takut okey. Saya bukan takut salah cikgu. Saya takut nanti. minta lah pelajar-pelajar ini cikgu eh, dorang yang ambil SPM kan. Okey. nak cuba jawab. Okey, siapa? Boleh angkat tangan? Siapa yang belum cakap lagi? Ha. Siapa nak cuba? Syazan nak cuba? Tak apa, kalau salah pun kita kita belajar. Betul cikgu kan? Ha, memang kita student, memang kita kena buat silap supaya kita boleh memperbaiki diri kita. Yes cikgu. Okey. Siapa? Siapa nak cuba? Ha Syazak angkat tangan cikgu. Saya nampak Syazak angkat tangan. Okey. Syazak. Awak rasa apakah jawapan bagi soalan ini iaitu apakah jenis data yang digunakan berdasarkan rajah uh, itu Syazak? Jenis data dia string. Ya, betul hmm. eh jenis data string macam tadilah hmm. saya terangkan. Kita tengok dekat depan ni. So jenis datang data itu ialah string. Cikgu, dari sini saya dapat tahu orang sebenarnya bukan tak tahu, orang malu sebenarnya. Ha, ah, ya. Yeah. Ha, uh, ha. Uh, malu. Malu. Okey. Okey, seterusnya soalan 4. Uh, apakah nama pemboleh ubah yang digunakan? Uh, ni cikgu dah sebut tadi saya ingat. Ha, ah, aku mana uh. cuba. <laughs> Lagi sekali saya tanya. <laughs> saya bagilah dekat kawan saya dulu cikgu, <laughs> saya lepaskan dulu dia Okey. Uh, uh. Okey, siapa nak jawab apakah nama pemberi ubah yang digunakan, guys? Cikgu okay, saya nak cuba boleh. Silakan Chinma. Uh, nama pemberi ubah dia adalah nama. Ya. Yeah. yeah. Betul. Betul. So kita tengok kat sini, nama. Ha ah. -ha. Ha -ha. Okey, boleh saya teruskan? Okey, kita nak terus tengok apakah soalan saya. ah. Nampak cikgu dia kata apakah output yang terhasil? Hmm. Saya rasa cikgu yang terbaik sekarang apa tahu cikgu? Kita berhenti rehat sekejap. Okey. Okay, boleh cikgu? Okey, kepada semua, aib nak gimana tu? Ah ha, jangan pergi mana, jangan pergi jauh sangat. Okey, kita akan nak sambung lagi uh, bagi subjek sains komputer selepas ini dah berlaku sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Alright, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Haji dan juga Cikgu Masyita bagi subjek Sains Komputer. Ah, Cikgu, yeah. dengan kata tadi kita nak tahu kan apakah output yang terhasil. Yeah. Ah, jadi kita boleh tanya pelajar-pelajar kita, Cikgu. Hmm. Okey. Okay. Baik, siapa nak jawab bagi soalan apakah output yang terhasil ini guys. boleh saya tanya ha. dulu? Boleh cikgu silakan. Ha, okay. Sebelum untuk menjawab soalan 5 ni, yep. Ha, cuba bagi tahu kat cikgu berapakah bilangan elemen pada soalan ni? Ha. Adakah A? Ha, berapa bilangan elemennya? Berapakah bilangannya? Ha, nah, Tujuh elemen. Tujuh. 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 Ha, ramai Aha. jawab tujuh. So, kita tengok betul ke? Satu, Aha. dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Okey, okay. tujuh. So, indeks pula? Indeks. Indeks akhir berapa? Enam. Indeks 6. akhir sampai enam. 6. Eh? Ha, sebab dia, dia mula kosong. dengan kosong. Sampai enam. Kosong, Aa, satu. Indeks mula dengan enam. So, kalau murid jawab enam tu betul lah. Sebab maksudnya dia faham beza antara bilangan elemen dengan indeks cikgu indeks memang kita akan mulakan dengan bilangan kosong ke cikgu ya indeks oh, mulakan okay. dengan bilangan kosong okey dia bukan apa uh, akmal dia uh -huh. murid ni dia selalu uh, tertukar antara oh. dia tak dapat bezakan antara bilangan elemen dengan indeks kadang-kadang oh. dia anggap sama uh, tapi sebenarnya tak sama ya bilangan elemen ialah Uh, kita kira yang 7. ni. Ini mula dengan 1. I love. Maksudnya, bilangan elemen ialah ap, berapa yang ada dalam blok memori ni. Ha, so, kita oh, ada 7. Okay. Tapi, indeks bermula dengan kosong. Itu keyword dia. Ingat yeah. indeks, ingat kosong. Mm, indeks kosong. Kalau elemen bermula daripada 1. Ya. Okey. Cikgu, saya nak install sekejap. <laughs> uh, Okey dah, cikgu. Okey. So, bila uh, kita tengok soalan ni, dia minta 7. Uh -huh. uh, Okey. So, apakah output yang terhasil? Mm -hmm. Apakah apa yang terhasil? cikgu tanya soalan, cikgu bukan bagi jawapan. Ah, ha, saya nak tanya. <laughs> Okey, siapa nak cuba? Alright, Jonathan, silakan. baik, untuk soalan ini, um, so, um, outputnya ialah um, dia tidak akan mengeluarkan output kerana ada walat masa larian kerana indeks tujuh berada di luar batasan tata susunan. Ah, ya. Yeah. Hmm. Betul. Lengkap jawapan ni cikgu. Ya. Yeah. Ha, kalau markah satu, saya boleh tambah lagi satu. Oh, kalau <laughs> boleh, Cikgu. Ha, tapi SPM tak boleh lah. Kita yeah. tengok skema. Okey, sebab uh, soalan tanya output saja. Mm -hmm. Ha, so, uh, tiada output lah. Okey, Sebab apa, Akmal? Mm -hmm. Sebab uh, soalan... Uh, Bahan rancangan ni atau soalan ni, mm -hmm. sistem doa dia nama tujuh. So pada indeks tujuh. Kita tak ada indeks tujuh di sini. Betul, kita indeks sampai enam ha, sahaja. Ya, dia ada Uh, dia tak ada dalam uh, tata susunan so uh, dia tak akan mengeluarkan output tapi dia mengeluarkan ralat. Oh. Okay. Uh, ah ralat itu dinamakan ralat masa larian. Ralat masa larian. Hmm, Okey. Ralat masa. Okey. Ah uh, dah kebetulan nak masuk ralat, boleh hmm. saya tanya pula. Ha. <laughs> Apakah lagi nama ralat yang lain yang kamu tahu? Yang ingat. Mhm. Mm uh, ni tak ada dalam tajuk ni tapi saja saya tanya. Nak, nak refresh kaji. balik. Ya. Yeah. Okey. Apa lagi nama uh, ralat selain daripada ralat masa larian? Ini nak jawab. cuba. Ah, ha, Arif nak jawab dulu. Ha, okay, siapa? Ha, kan? uh, ral ral ralat sintet jago. Ya, ah, uh, ralat sintet, Okey, betul. Okey. Ada lagi satu. Affan tadi nak jawab. Ralat logik. Ralat logik, okay, hmm. betul. Ada uh, tiga, eh. ralat sintet, ralat logik dan ralat masa larian. Okey, bagus. Nampak ada persediaan dah juga tu. Ha. ha. Nampak ada peringkatan di situ. Ya, betul. <laughs> saya pun rasa lega lah. Lega, cikgu. <laughs> Okey, okay. saya teruskan soalan seterusnya. Hmm. Okey, soalan keenam ialah... Uh, apakah output? Masih output juga ya. Eh? Mm -hmm. Apakah output yang terhasil uh, bagi soalan ini? Saya tahu dia macam ada kena-kena dengan Auni, cikgu. Ah, ha, Okey, aku jawab Auni. Betul ke? Ah, ha, Betul tak? Ada siapa nak jawab? Betulkan betul, salah? atau salah? salah? Siapa nak komen? Ha. Cik nak jawab? Betul. Betul? Afan Hari cakap jawab... betul, cikgu. Siapa jawab? Afan jawab betul. Ha. Okey. Ada tak yang nak jawab salah? Ha. Ada tak? Ada yang salah. Ha. Kenapa? Okay. Kenapa Cik Sebab kat situ ada ralat syntax. Kenapa awak cakap dia ralat syntax? Mm -hmm. Sebab ada panggilan elemen kat dalam uh, sistem outprint line. Dekat... Panggilan line elemen, keempat. hmm, bah ada jawapan yang ada jawapan lain hmm ada jawapan lain ada nak cuba lain hmm uh, sebab panggilan elemen tidak dibenarkan dalam jenis data string mm oh okey ni lebih tepat okey panggilan elemen bukan elemen ni sebenarnya ini ialah index oh itu index ah uh, index dekat sini okey aku bila uh, dia guna double quote uh, itu maksudnya string string uh, okey sedangkan indeks itu ialah nombor integer. Okay. Uh, so bila string uh, dia mengeluarkan syntax. Okey. Uh, so Baik. salah lah. Uh, salah, je, eh, bukan hai. salah, tak ada output. Tiada Keluar alert. Ah dalah tak ada output salah pula tu. Uh, alert pula tu. Afam cakap betul tadi ni. Salah <laughs> kan <baru. So, laughs> kita study lagi. Tak apa, kita kita belajar kan, ha, kita refresh. Oh, Okey. So, Baik. mungkin lepas ni lagi uh, faham kan. Betul. So ingat ya. dalam ini hanya uh, nombor saja. Hanya okay, nombor Sebab satu. dia adalah indeks. Kan tadi cikgu cakap kosong satu. dan sampai ya, lay, sampai sini lah. Hmm. Nombor yang ada dalam ni, ha, dia akan mengeluarkan output. Baik. Okay, dalam tata susunan. Jadi jawapannya bagi soalan ini adalah apa cikgu? Ralat sintaks. Ralat sintaks. Yeah. Okey. Baik. Kalau tanya output, tiada output. Tiada hmm. output. Hmm -hmm. Okey. Okey, soalan seterusnya. Soalan tujuh. Sama juga, apakah output? Ha. So, apakah jawapan dia? Boleh saya cuba ya? Okay. Boleh boleh silakan. Okey dia kerana bilangan elemen aa, tidak dibenarkan kerana tidak menggunakan nombor indeks sebab dia menggunakan hana. Oh nanti menggunakan ataupun macam jawapan tadilah uh, panggil uh, indeks ini adalah jenis string uh, apa memanggil hmm. string. Uh, so tak boleh relax syntax. Like syntax. Uh, Okey. Okey. Okay. So soalan 8. Okey ini untuk menjawab uh, standard pembelajaran. Uh -huh. Okey soalan 8 ini ialah uh, isytiharkan tata susunan berjenis integer. Uh, Okey saya pun ada bagi penegasan dekat soalan. Bagi pun boleh ubah markah yang mempunyai nilai 45 67 89 43. So saya minta uh, semua muridlah uh, uh -huh. menjawab kita tengok siapa yang salah. Uh -huh. Okey. Okey. Semua murid boleh jawab tuliskan pada kertas yep. dan mungkin kongsikan pada kamera. Okey. Sambil-sambil diorang buat tu cikgu eh. Cikgu sebenarnya bagi subjek ini kan, apa sebenarnya yang membuatkan pelajar-pelajar ini dia confuse cikgu ataupun dia susah nak jawab? Adakah dia tidak faham kehendak soalan itu ataupun format dia cikgu sebenarnya? Hmm... Hmm, cikgu rasa adakah sebabnya macam tadi kau kau saya dapat lihat apa yang hmm. saya dapat lihat tadi pelajar macam okey kalau bila dia tanya macam saiz uh, apa tata susunan tata susunan apa itu semua. ah saya nak tanya cikgu dah ada jawapan <laughs> dah. Syazang angkat dulu. Okey. Okey, boleh tunjukkan jawapan. Okey. A uh, murid-murid boleh tak ke belakang sedikit kertas uh. itu. Uh, okay. Ah okey. Ah okey macam tu. Ya okay. ni cikgu. Integer markah 45 67. A okey. Okey, ini Syazang. Okey, jawapan Okey, yang lain pula kalau kita tengok Jonathan punya pun sama. Ya. Saya saya nak tengok semicolon. <laughs> ada tak yang tertinggal semicolon. Ah. Ha. Kalau kita nampak Afan masih Ah, Arif ha. boleh ke belakang sikit. Arif ke belakang sikit Arif? Ah, ke, ke tengah ke tengah sikit. Kita ke, ke, ke kanan ke kanan. Ah, lagi lagi lagi. Ah, lagi lagi. Tut tut tut. Ah, okey okay, macam ada, tu. Ada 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 Aha. ada Afan, aa, tak ni. Okey. Okey, tak apa. Betul ha, itu so, dia Jawapan pada Afham juga. Ya, betul. Okey, itu kalau ah, hujung dia ada huruf ah, apa I ke apa tu cikgu? J ke apa? Mana tu? Yang hujung hujung S tu. Itu ialah semicolon. Semicolon. Ah, uh, titik ni. Ah, oh, okey. Ah, uh, so, sintaks kena ada. lah. sebab tu saya nak tengok yang tu je. Sebab selalunya student dia betul dekat situ dekat sini tertinggal. Oh, okey. Ah, uh, sebab okey, sebab dia pengisytiharan tata susunan dia adalah sintaks so kita kena a uh, itulah yang mungkin akan uh, kritikal sikit dalam saja sains komputer terutama kalau ditanya soalan berkaitan dengan kod atau cara mm -hmm. titik uh, bracket tertinggal pun boleh menyebabkan kesalahan. Oh, uh, okay. jadi sebab tu kita tengoklah. Baik. Okey, uh, so sebenarnya uh, selesai soalan 8 dan mm -hmm. kita untuk seterusnya ialah uh, tajuk yang seterusnya. Mm -hmm. Okey, tajuk seterusnya iaitu uh, berkaitan dengan Uh, fungsi dan prosedur. Baik. Okey. So saya telah ringkaskanlah. Ha. Uh, okay. Bukan saya ringkaskanlah sebenarnya saya merujuk pada guru pakar juga ni sebenarnya. Mm ha. -hmm. Uh, Okey, uh, nota ini daripada a uh, cikgu senior sebenarnya. Okey. So fungsi dan prosedur eh. Uh, Okey, so sebelum tu saya bagi tahu sikitlah. Kenapa kita nak kena tahu tentang fungsi dan prosedur? jadi okay, dalam satu sistem yang kita belajar eh, dalam uh -huh. komputer okey uh, dia akan menggunakan uh, kod atau cara yang panjang oh okay. so kod atau cara yang panjang ni perlu dibahagikan kepada kumpulan-kumpulan kecil uh -huh. uh, dia macam kita lah, kalau kita nak sambut hari raya contohnya uh -huh. uh, setiap ahli keluarga tu ada peranan masing-masing ya yeah. uh, dia buat tugas sendiri yang tertentu kan uh -huh. Uh, kalau semua dia buat, uh, akhirnya nanti sambutan raya tu pun uh, dia dah penat kan. Okay. Sama lah juga dalam satu kod arahan komputer, kita pecahkan dia kepada peranan tertentu. So kita bahagikan daripada kumpulan kecil dan peranan ini uh, kita namakan dia uh, fungsi dan prosedur lah. Uh -huh. uh, okay. So saya tunjukkan dua-dua, uh, kiri dan kanan ini perbezaan lah. Okay. So untuk fungsi, okay kat sini ada pembetulan ni. Eh. S kecil sepatutnya. S kecil eh okay. static tu. Sebab tu, tu nama sekater se se dia kena kritikal lah. tu okay. so, dia kena elit. Okay, so untuk fungsi dan prosedur pengisytiharan dia atau pengisytiharan definisi dia Menggunakan uh, tulis titik guna ada jenis data. Mm -hmm. Jenis data tadi kita dah sebut contoh integer, string, character, uh, double, mm -hmm. okay, tata susunan dan sebagainya. Kemudian nama fungsi kenapa saya buat nama fungsi? Sebab ia adalah pemboleh buah, so dia tak boleh ada uh, space. Hmm. Dia tak boleh ada jarak, dia kena rapat. Okay. Ha, so, nama fungsi. Eh. Ya. Okay. So, untuk prosedur pula, sama juga. Tapi, uh, kat sini, okey. kat sini dia tulis jenis data. So, jenis data ni bergantung data apa kita nak guna tu. Tapi, kalau untuk prosedur, dia menggunakan void. Void. Ah, ha, okay. void. Ha, void eh. Ya. Okey, kemudian uh, nama prosedur sama juga nama prosedur ni sebenarnya pembeli ubah lah. Mm -hmm. Okey. Uh, so mm, Okey, so kita istiarkan dia jenis data uh, macam ni eh. Ya. Contoh saya terus tunjuk contoh lah. Contoh dia macam ni lah. Uh, saya tunjuk yang bawah ni. Statik. Okey, ada statik. Integer jenis data. Mm -hmm. Nama fungsi dia tambah. Uh, kemudian ada bracket. Bracket. Uh, ini bracket ni kita panggil Uh, ini kita panggil round bracket. Round bracket. Hmm. Okey. Okey, untuk prosedur. Okey. Uh, kita ada static, void. Nama pun boleh ubah dia. Nama prosedur dia. Sama juga round bracket. Okey, kalau tengok round bracket dalam ni kosong. Kosong. Uh, sebab uh, dalam ni tak ada parameter. Tak ada parameter. Uh, tapi untuk contoh yang di atas ni. Dalam round bracket ada parameter. Ini ada parameter. Ini Ni ada parameter. parameter. Okey. So apa dia parameter? Ah, ha, apa dia parameter? Ah, ha, kawan-kawan ha. fikir dulu apa jawapan dia. Sambil kita ambil rehat dulu cikgu boleh eh? sekali boleh. lagi. Alright, kepada anda semua, ingat soalan cikgu. Apa dia parameter? Kalau nak tahu apakah jawapannya, selepas ini dalam route to success SPM 20 21. Cikgu, parameter tu apa sebenarnya, oh. cikgu? Okey, kita. Jangan jangan tu, jangan tu. Tidak. Dide TV KPM. <laughs> Dide TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan Roto Sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Tadi, sebab kita dah berhenti rehat, cikgu ada menanyakan satu soalan kepada pelajar-pelajar semua iaitu apa itu parameter, cikgu? Eh? Ya. Yeah. Ha, apa dia parameter? Kita tanya ini pelajar-pelajar. Saya pasti masih telah diberikan sebanyak setengah jam tadi. Mereka ha, pun dah tahu. <laughs> Jadi, siapa boleh jawab soalan cikgu? Apa itu parameter? Ha, siapa nak jawab? Okey, yeah. okay, silakan Dini pemboleh ubah yang membolehkan subatur syara menerima nilai daripada pemanggil. Hmm. Ha, betul. Okay, betul. Pemboleh ubah Alright. yang menerima nilai daripada pemanggil. Okay. Bagus. Okay. So, pemboleh ubah ini daripada bahagian inilah Contoh kalau fungsi integer nombor satu, integer nombor dua. Hmm. Uh -huh. Okay, dia hantar oleh pemanggil. Nanti kita uh -huh. tengok apa dia pemanggil. Okay. okay. Siapa yang panggil? <laughs> okay, terus. Okay. So ini contoh pengisytiharan lah. Okey. Uh, so tengok dekat sini. Uh, siapa yang boleh bagi tahu cikgu apa perbezaan antara fungsi dan prosedur pada uh, kod arahan uh, fungsi dan prosedur dalam uh, contoh ni. Hmm. Cikgu, abang kameraman angkat tangan dia nak jawab. <laughs> apa dia? Jawapannya. <laughs> oh bagi dia orang. Oh. Okey. <laughs> Okey, siapa je. dia? Hmm. Ha. Okey, Jonathan, silakan. Okey, um, <coughs> kita lihat lihat pada uh, bahagian fungsi ada keyword return manakala untuk fung, uh, untuk bahagian prosedur uh -huh. tak ada uh, keyword return. Ah uh, okey betul. Okey betul ya. Uh, pada fungsi ada keyword return. Uh, dan pada prosedur tiada keyword return. Okay. Uh, itu perbezaan dia. Okey so uh, untuk makluman semualah. Okey return ni bermaksud uh, pada bahagian fungsi dia boleh mengembalikan nilai pada uh, main nanti. Okey, so jawapan misalnya integer jawapan, integer nombor ni dia akan dapat daripada uh, pemanggil tadi yang macam dini cakap. Kemudian jawab integer jawapan, nombor 1 nombor 2, katakan dia terima 5 dan 6, so dia akan tambah 5 dan 6, dia akan mendapat 5 dan 6 ni 11. Sebelah ni adalah diumpukan kepada jawapan lah. So jawapan yang membawa nilai 11 tu akan dihantar kepada pemanggil. Hmm. hmm okay. Tapi untuk prosedur dia tidak boleh mengembalikan nilai. Oh, okey. Hmm. Kenapa cikgu? Sebab prosedur dia dia menghantar kawalan kembali kepada main tapi dia tak nilah. Dia tidak mengembalikan nilai. Itu fungsi uh, itu peranan dia lah. So macam ni kalau katakan dia terima daripada pemanggil 5 dan 6. Mhm. Uh -huh. Okey. Uh, jawapan dia 6 1 tambah 6 2. So dia akan tambah so dapat 11. So apa dia buat kat sini sistem dia just buat paparan. Dia buat oh, oh uh, okay. dia cetak saja. Uh, dia dia tak buat uh, operasi matematik lainlah. So hmm. dia jadi dia paparkan jawapan 11. Ah uh, oh, begitu. Ah uh, so ini dia boleh mengembalikan nilai prosedur tidak mengembalikan nilai. So kalau dalam satu sistem yang uh, besar, uh, selalunya uh, kalau ada fungsi yang berulang kali kita guna, yep. kita akan gunakan fungsi. Oh. Uh, maksudnya hmm. berulang kali mungkin kita akan buat operasi kan? Ah uh, so kita gunakan fungsi. Ya, yeah. faham ke pelajar pelajar? Uh, Sima faham Shimah. Kenapa mata macam kecil Sima <laughs> yeah, Shimah tu? Ah uh, okey, alright, alright, okay. alright. So, kita tengok okay. seterusnya Okey, ini ialah uh, panggilan lah, maksudnya uh, sintaks dia pa, ni kirim pemanggil lah. Okey, dia panggil pada main. Okey, untuk fungsi. Uh, so untuk fungsi, nampak eh kan, ini ialah fungsi. Ini ialah fungsi sebab tambah kemudian ada bracket. Ini pun sama tambah ada bracket. Cuma membezakan dia ialah fungsi dia umpukan kepada penyataan lain. Ha. Okay sebab fungsi dia tak boleh berdiri sendiri. Dia tak boleh berdiri sendiri, dia adalah sebahagian dari penyataan. Okay. Ha maksudnya dia mesti guna dengan uh, apa ni penyataan lainlah ataupun umpukan ataupun a uh, untuk cetakan. Mm -hmm. ha, tapi prosedur special dia boleh uh, berdiri sendiri. Tak perlu pun dengan uh, penyataan lain. Itu perbezaan dia cikgu. Ya. Okey. Ha. Okey. Seterusnya ni saya konklusikan. Mhm. Mm uh, okey. Apa persamaan untuk fungsi prosedur dia mengembalikan kawalan? Baik. Uh, yang lain ini ialah perbezaan seperti yang jelaskan tadilah. Okey. Okey, so kita nak masuk ke soalan. Ah, ha, ini yang saya tunggu cikgu. Okey. Ah. Okey, untuk soalan sembilan. Uh, berat cikgu saya nak saya nak jawab ni. Ah, sebab tu saya kata kadang student dia tengok cacing kerawit ni semua dia Takut Mana nak ambil, ambil Cik Cik. Saya yang tak yang nampak ni, ada cacing kerabit. Yang ni. Oh, yang hujung ha. tu, simbol so, tu. Simbol, tu. Dia... Jadi dia rasa susah. Tapi oh, sebenarnya okay. kalau faham, boleh buat. Oh, Okey, baik. Soalan dia, cikgu. Silakan. Okey. Soalan ini ialah kenal pasti sub atau cara min. Uh -huh. Okey, sebenarnya soalan sembilan ini uh, ada beberapa soalan lah. Adalah sebenarnya uh, nanti nak jawab kepada soalan yang ke nombor berikutnya lah. Uh -huh. Okey, Nombor satu, kenal pasti sub atau caramin. Okey. Saya boleh saya terus shortcut lah. Boleh cikgu. ha tak, Takut tak sempat kan. Okey, so sub atau caramin. Okey, ialah ini ya. Eh. pada baris tiga hingga baris enam. enam. Okey, dia bermula. Tengok eh, ya. public static void main. so, dalam sub atau caramin ini lah terletaknya pemanggil ah uh, pemanggil ataupun dia yang call uh, fungsi atau prosedur. Mm -hmm. Okey, kalau dalam contoh ni, mana dia uh, fungsi atau prosedur yang dia panggil? Yang ni. Kita tengok eh. Uh, ada nama pun boleh ubah. Ada dalam ni ialah Ah, uh, ini or? ialah dia punya uh, kita panggil nilai yang dia nak hantar tadi kat bawah ni. Oh, Ah, okay. uh, so nilai yang dia nak hantar ialah senarai nombor. Uh, senarai nombor tu ha, uh, ni kita tengok kat atas ni ha, uh, ni dia dia menghantar tata susunan okey ha, uh, okay. kita tahu ni pemanggil ha, uh, so soalan nak tahu uh, satu cara main satu cara main ni ialah di sinilah ataupun kita panggil dia pemanggil okey soalan 10 Okey, satu cara papa senarai. Papa senarai ini maksudnya uh, siapa yang kena panggil? Ha, uh, siapa yang kena panggil kita tengok ejaan ni. Papa senarai. So yang kena panggil ialah ini. Ah. Oh, yang nombor kat 8 tu cikgu kan? Eh? Ya. Yeah. Ah, maksudnya arahan ini memanggil sub atur cara ini. Ah, papa senarai ini memanggil sub atur cara ni untuk dibuat uh, menjalankan a uh, arahanlah. Mm -hmm. Okey. Ah, so definisi sub atur cara ialah dari 8. Okey, kita tengok 8 sehingga sini eh. Ha, ni buka bracket okey sampai sini okey ha okey so maksudnya lagi sekali saya beritahu. pemanggil dia panggil ha panggil ni okey so seterusnya okey ha, maksudnya pemanggil satu secara papa senarai tadi saya dah bagi tahu ini eh dia panggil ni betul ah ha, so maksudnya nak buat benda ni lah nak buat arahan ini okey parameter ah uh, ni tadi uh, Dini dah jawab uh, parameter boleh tak Dini bagi tahu lagi sekali ah uh, apakah parameter pada paparan senarai bagi soalan ini Dini silakan Ha uh, tadi dah faham uh, aku cuba jawab uh -huh. uh, parameter bagi ni uh, baris 8 ah uh, baris 7. 8 11 ah uh, ini eh Hmm, 8 sampai 11. Oh, bukan. Parameter saja. Oh, parameter saja. Dini. Tadi Dini jawab parameter, so mana dia parameter? Hmm. Parameter dia yang mana satu? Baris 8. Baris 8, 8 cikgu. boleh sebutkan. Ah, uh, in bracket dengan senarai nombor dalam ah. Ah. ah, betul. Ini eh yang ni, yang yang digariskan ni. Ini ialah parameter. Ha. Okay. Okey. Boleh semua? Bolehkah? Boleh ke? Ada nampak, ada nampak macam lost-lost dekat situ je. Ha macam ya yes, saya tahu macam lama tinggal bagi subjek ini. Okay. Ha. Kalau ada soalan boleh je tanya apa-apa dekat hmm. cikgu eh. Okey. Boleh? Right, Terus ni cikgu. Terusnya. Okey, soalan 13. Ha jenis. Apakah jenis sub atau cara bagi soalan ini? Okey. Apakah jenis sub atau cara di atas? Macam tadi kita tahu parameter cikgu kan? Hmm. Ha, yang ini sub atau cara. Okey, saya yeah. just mudahkan. Jenis sub atau cara yang kita belajar hari ini ada dua. Iaitu fungsi dan prosedur. So, apakah jenis sub atau cara bagi soalan ini? Prosedur. Prosedur. Sebab apa Syimah? Sebab tak ada return. Ya? Yeah. Sebab tak ada return. Ah, betul. Tak ada keyword return pada sub atau cara. Selain daripada tak ada keyword return, apa lagi? Ada yang lain nak tolong? Dia ada, dia ada sistem .out print, Maksudnya dia paparkan. Ah, okey. Uh, System.out.print. Hmm. Ah, uh, kurang tepat. Ada jawapan lain tak? Dia tak kembalikan data. Dia tak kembalikan nilai. Data. Uh -huh. Mana nak tahu dia tak kembalikan nilai? Mana hmm. tahu dia tak kembalikan nilai? Hmm. Macam mana? Mungkin cikgu boleh bagi jawapan yang uh, bagi soalan ini. ini. Oh, void tu. Void. Okey. Uh. Uh, sebab dia uh, void. Void dia tidak mengembalikan nilai. Dia cuma memulangkan kawalan tapi dia tak kembalikan nilai. Ha, kalau yang memulangkan nilai, dia guna jenis data. Ha, kat sini dia guna integer, character ataupun lain-lain lah yang okay. jenis data. Baik. Cikgu, ah. Ha. nampaknya kita tak ada masa untuk kita nak sambung soalan seterusnya, Cikgu. Tapi mungkin Cikgu boleh bagi rumusan, Cikgu, secara ringkas dan padat, Cikgu. Bagi subjek apa yang kita belajar hari ini. Boleh, hmm. Cikgu? Okay, uh, okay. kalau saya minta student boleh? Ah boleh ah, boleh sebab dah ah, lama belajar so kita cuba ah, dapatkan ah. mungkin komen dari student apa yang ah, kamu ah. dapat hari ini? Ya. Yeah. Siapa okay. nak jawab? Pantas. ah. ah. Ada siapa-siapa? Ah siapa? hmm. oh, okey hmm. Jonathan. Alright secara hmm. ringkas Jonathan, let's ah, ringkas. go. Ringkas. Okey, hari ini kita telah mempelajari um, perbezaan antara fungsi dengan prosedur. Ya. Yeah. Uh, itu uh, yang kedua kita dapat mengetahui um, ah atau cara tersebut bagaimana kita dapat mengenali um, fungsi dan prosedur. Okey. Mm. Itu... Fungsi dan prosedur saja. Ada lagi tak? Mm -hmm. uh, ada juga ada contohnya untuk uh, untuk mengisytiharkan tata, uh, sesuatu tata susunan kita yeah. perlu Mengikuti um, sintaks yang betul dan tepat. Okay. okay, itu dia. Terima kasih banyak, -banyak Jonathan hmm. dan saya juga harapkan kepada anda semua. Uh, faham apa yang cikgu sampaikan tadi mengenai subjek kita sains komputer struktur data dan juga modular betul cikgu eh ya? jadi cikgu okay. sekali lagi terima kasih dan kepada pelajar-pelajar hmm. daripada SMK uh, dua bos sekolah ini cikgu eh yeah. ya? terima kasih banyak banyak dan juga saya doakan kepada anda setiap sihat kekal selamat dan bolehlah untuk kita buat SPM nanti kan ha yeah, uh, okey kepada anda semua kita jumpa lagi saya Akmal Nazri assalamualaikum ciao Dide TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Puan Halimah binti Idris Ibu kepada Muhammad Arif bin Izamri Mengucapkan selamat menduduki Perperiksaan kepada murid-murid SPM 2021 Selamat belajar Dan tabah menghadapi Segala cabaran Segala rintangan Dalam norma baru Selamat berjaya kepada Muhammad Arif dan kepada pelajar satu Malaysia. Saya berharap semua murid akan belajar bersungguh-sungguh dan menggunakan masa dengan bijak kerana peperiksaan SPM berupaya mengubah lintasan hidup. SPM merupakan detik permulaan perjalanan yang panjang dan selain kecemerlangan akademik, saya berharap murid-murid akan belajar berdaya tahan untuk menghadapi onak dan duri liku-liku kehidupan -liku yang pasti ditentukan. Saya berdoa supaya anak-anak kami membesar menjadi anak yang soleh, patuh kepada ibu bapa, baik hati, suka menolong dan menyumbang kepada masyarakat. Selamat maju jaya. Ibu Wan terima kasih kami ucapkan kepada semua guru yang mengajar anak-anak kami dengan baik dan penuh dedikasi. Sekian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. To my son, Muhammad Amal Anwar bin Shazali. Lima amanah from um, SABKL and to all candidates of SPM 2021, please do the best for your SPM 2021 and good luck from Cikgu Nur Azhar, SKB, KF. Thank you very much.